Kenyataan Menteri Ekonomi Rafizi Ramli yang mengaitkan Perlis sebagai negeri pertama memohon bantuan Kerajaan Persekutuan disifatkan sebagai penghinaan kepada rakyat negeri ini. Menteri Besar Muhammad Shukri Ramli berkata, tindakan itu dianggap penghinaan buat rakyat negeri ini yang memilih Perikatan Nasional dan seolah-olah menggambarkan Kerajaan Perlis meminta sedekah kepada Kerajaan Persekutuan. Menurut beliau, perkara itu sepatutnya tidak dipolitikkan dan Rafizi seharusnya lebih memahami konsep federalisme dalam pentadbiran kerajaan di negara ini. Ini merupakan satu penghinaan buat rakyat negeri Perlis yang telah memilih PN dan saya hadir berjumpa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika itu dalam suasana mesra dan harmoni. Katanya kepada pemberita selepas mesyuarat pertama penggal persidangan pertama Dewan Undangan Negeri Perlis ke-15 di sini hari ini. Semalam Rafizi ketika membahaskan usul undi percaya terhadap Perdana Menteri mendakwa Kerajaan Perlis pimpinan PN menjadi negeri pertama yang memohon bantuan daripada Kerajaan Perpaduan selepas pilihan raya umum ke-15. Timbalan Presiden PKR itu berkata demikian susulan daripada pertemuan Muhammad Shukri bersama Anwar pada 12 Disember lalu. Mengulas lanjut, Muhammad Shukri berkata, pertemuan beliau bersama Anwar sebelum ini adalah atas jemputan dan bukannya daripada permohonan kerajaan negeri sendiri. Dalam pada itu, Muhammad Shukri berkata, menerusi pertemuan itu juga, kerajaan negeri memohon peruntukan pendahuluan untuk emolumen bagi tahun hadapan dan turut diluluskan oleh Perdana Menteri. Tambah beliau, pihaknya juga meminta pertimbangan Perdana Menteri agar dapat meneruskan semula pengoperasian zon aliran bebas di Wang Kelian bagi merancakkan kembali aktiviti ekonomi di kawasan itu. Kita telah minta perkara ini kepada Perdana Menteri dan beliau akan meneliti terlebih dahulu mengenai pembukaan semula Wang Kelian, katanya.